Ali ada kok leh. Kepon kali ya nih. Hah? Kepon kali. Ukuran yang kita ada apa tu? Kumpulan ada apa ini dia? Hah? Apa ini? Ini ya. Kita baju mau kita baju mau kita baju mau kita baju mau kita baju Kumpul dah. Kumpul dah. Kumpul dah. Kumpul dah. Kumpul dah. Kumpul dah.